Annyeonghaseyo, selamat datang ke Jom Belajar Bahasa Korea. Kalau dapat ilmu, sila beri cikgu like ataupun share post ataupun komen, okay? Hari ini kita akan belajar dari buku tahap 2. Okay, hari ini kita nak pergi bab 9, onje. Okay, onje tu bila. Macam mana kita nak baca onje, bila. Alright. So, macam mana kita nak buat ayat? Okay. Onje hesoyo. Bila kamu buat. Okay. Bila kamu buat. Onje hesoyo. Onje tu bila. Alright. Bila kamu datang. Onje wasoyo. Onje wasoyo. Bila kamu datang. Ataupun. Onje ironayo. Bila kamu bangun. Onje ironayo. Okay. Kalau kita buat yang panjang sikit. Achime onje ironayo. Pada masa pagi, bila kamu bangun? Okay. Achim. Okay, pagi. Partikel lokasi atau masa kita letak di selepas achim. So, achim e. Okay. Ini penjelasan untuk ayat di atas. Okay, seterusnya. Onje dojak kesoyo. Dojak kesoyo. Onje, bila kamu sampai. Okay. Kalau kita nak jawab soalan onje, kita boleh pakai perkataan-perkataan seperti hari ni, owner. Oh, hari ni saya sampai. Owner wasoyo. Semalam, oje. Okay. Esok, neil. Sekarang, jigeum. Tadi, akah. Nanti, najung-e. Alright. Okay, kita tengok contoh perbualan dengan penggunaan onje. Onje hakkyoe kayo. Bila nak pergi sekolah. Okay. Onje hakkyoe kayo. Partikel lokasi selepas sekolah. Onje hakkyoe kayo. Bila kamu nak pergi sekolah. Jigeum sekarang. Hakkyoe kayo. Saya pergi ke sekolah sekarang. Okay. Okay. Bab 9 dah habis. Okay. Seterusnya bab 10 di episod yang akan datang. Terima kasih. Kamsahamnida.